Lampu masuk air. Cara paling jimat tak keluarkan model, memang kita kena tebuk je pakai drill macam ni. Keluarlah air dia. Okey. Mula-mula cek dulu. Tengok air ni bertakung banyak ke sikit. Tadi sebenarnya banyak, tapi kita dah tungging-tungging dah. Sebelum rekod video ni dah keluar dah. Adalah sikit-sikit sakit baki dia ni. Ni tak berapa nampak sangat, tapi ada air dalam ni. Cari mata drill yang paling kecil. Yang ni mata untuk tebuk besi ni sebenarnya, sebab yang ni paling kecil, saiz 2. Tebuk dekat mana-mana tempat. Macam saya ni tengok lampu Kereta Waja ni paling rendah kawasan dia dekat ujung lampu ni. Setengah orang ada dia tebuk dekat cover lampu tu je warna merah, tanpa buat keluarkan lampu daripada body. Tapi saya sayang nak tebuk yang kawasan cover merah ni, dekat sini ke. Saya sayang nak tebuk dekat situ, jadi saya buka je lah, effort sikit untuk buka. Kalau air tu dah settle, kita boleh pasang je balik. Saya lupa nak rekod video cabut lampu sebab tadi handset tengah cas. Nanti kalau korang nak tahu cara nak cabut lampu, reverse je balik video ni. Ni saya buat time-lapse, bolehlah tengok. Kereta Waja ni simple je. Lampu belakang dia ada buka cover, 3 skru, dan boleh terus cabut je. Dan soket tu satu lagi.